ke segmen kecantikan pula untuk berkongsi satu lagi rahsia kecantikan. Faktor usia menyebabkan pelbagai perubahan fizikal, antaranya pada bahagian kulit wajah, sememangnya menjadi keutamaan wanita yang kebanyakannya cukup peka dengan kecantikan. Dengan kepakaran teknologi, suntikan pemindahan lemak atau fat injection transfer yang mengambil masa 30 minit sahaja antara jenis rawatan wajah terkini. Faktor usia yang kita panggil aging ataupun body aging ataupun disebabkan oleh gravitation, faktor-faktor gravity atau faktor-faktor photosensitivity dan menyebabkan seseorang itu mengalami masalah-masalah seperti kekedutan ataupun bahagian-bahagian muka semakin mencengkung ataupun grooming pada tepi hidung dan pipi ini semakin mendalam. Dia kelihatan lebih tua pada usianya walaupun sepatutnya dia tak ada. Jadi kena ingat, fat transfer ni bukan untuk mengubah wajah seseorang. Kita nak menyihatkan kulit.